Dalam video kali ini saya akan share kepada anda macam mana kita nak convert profile Facebook kita menjadi page. Jadi pastikan anda tonton video ni sampai habis. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Izzuan Bakar dan selamat datang ke channel saya. Dan sekiranya anda masih baru dan mungkin anda tak tahu apa yang saya buat, saya akan share tutorial-tutorial berkenaan perkara-perkara teknikal tentang YouTube, tentang grafik dan marketing dan mungkin tutorial-tutorial lain yang berkaitan untuk anda. Jadi pastikan anda jangan lupa subscribe dan klik butang lonceng di bawah. Okay, ini adalah saya punya profile. Okay, saya punya profile Facebook account yang lain lah. Okay, ni untuk saya buat uji cuba. Okay, jadi anda just pergi ke bahagian description di bawah ni. Saya ada berikan satu link untuk anda klik supaya anda boleh terus pergi ke bahagian converting ataupun kita nak pergi ke laman web untuk kita convert kita punya profile ke page. Okay, jadi anda teruskan klik. Okay, anda akan dibawa ke web page ni. Okay, anda boleh tengok lah. Kat sini anda dapat tengok anda punya profile. Contohlah profile ni adalah nama saya Wan Bakar. Okay, jadi saya akan get start. Anda klik pada get started ataupun anda mungkin boleh baca dulu. Anda boleh baca apa yang anda akan dapat bila anda buat page ni. Anda boleh dapat go public, lepas tu anda boleh dapat reach more people, lepas tu anda boleh track useful info. Yang paling penting mungkin kalau anda nak buat duit dengan anda punya page ni. Okay, jadi anda klik pada get started. Anda dah klik get started tu, anda pilih keyword apa yang anda nak. Okay, contohlah anda ni seorang gamer ataupun anda ni seorang video creator, anda boleh buat klik video creator. Lepas tu mungkin anda boleh pilih okay, anda tekan more gaming video creator. Anda boleh buat duit dengan anda buat live stream main game dekat anda punya page, ataupun anda boleh pilih lagi dekat sini. Contohlah saya pilih gamer contohnya. Okay, dia suruh pilih 3. Okay, lepas tu anda klik next. Okay, dekat sini anda biarkan saja. Contohlah ini adalah profile baru saya. Saya baru ada 12 friend. Tips untuk anda buat converting ni ataupun anda nak convert anda punya profile jadi page ni, kalau boleh anda punya friend tu cukup 5,000, mungkin anda ada berapa ramai lagi followers yang anda ada pada anda punya profile. Okay, jadi anda gunakan profile yang dah banyak subscriber ataupun followers. Okay, jadi sebab nanti bila anda buat page secara automatik, rakan-rakan anda ataupun anda punya followers ni akan jadi anda punya followers lah dekat anda punya page. Okay, okay, anda pilih biarkan semua. Okay, contohlah saya ada 12. Lepas tu ini dia akan select yang kalau orang yang add friend ataupun yang request ni pun akan jadi anda punya followers. Okay, anda klik next. Okay, dekat sini saya sebelum ni saya dah buat lebih kurang 6 bulan lepas. Okay, sekarang dah bulan 12 2019. Saya buat 6 bulan lepas masih tak approve lagi untuk saya request buat saya punya profile jadi page. Jadi apa yang saya dapati bila saya dah buat macam tu, saya upload semua video ataupun foto dan album-album yang ada dari profile saya untuk jadi page. Sebab tu mungkin Facebook ada bug apa saya tak pasti, dia delay. Jadi saya 6 bulan saya tunggu saya punya page tak boleh nak publish. Okay, jadi tip dia kat sini, bila saya dah delete balik page tu, saya buat balik. Okay, saya biarkan semua kosong, saya tak select apa-apa daripada saya punya profile, saya biarkan kosong semuanya. Okay, anda jangan select lah. Okay, anda jangan select, pastikan dia kosong. Okay, jadi bila anda dah pilih macam tu, anda pilih next. Okay, lepas tu anda boleh semak lah apa yang anda nak buat. Okay, lepas tu anda create page. Jadi bila anda dah convert tu, anda akan dapat tengok dekat bahagian atas tu, dia akan tulis creating your page. Maksudnya page anda ni dalam proses dibuat lah. Jadi Facebook akan mengambil masa, mungkin saya tak ingat, mungkin sekejap je ni. Jadi dia akan buatkan anda punya page dan akan anda dapat notifikasi daripada Facebook yang page anda sudah ready untuk publish. Okay, nanti anda akan dapat satu notifikasi macam ni contohnya. Okay, anda klik dan anda boleh tengoklah anda punya page tu dah ready untuk anda publish. Okay, anda boleh tengok kat sini saya dah ada page nama dia Wan Bakar. Okay, ni adalah page. Kemudian anda boleh edit lah apa anda nak edit dalam anda punya page ni. Contohlah anda boleh create page username. Okay, anda klik, anda just masukkan username apa dan nak masukkan. Contohnya Wan Bakar. Oh, dah ada Wan Bakar page. Okay. Okay, lepas tu anda boleh edit anda punya info. Okay, anda klik pada bahagian setting. Okay, anda boleh edit lah info-info dekat sini apa yang sepatutnya. Okay, anda boleh edit. Okay,
Okay, katalah kita dah edit. Okay, contohlah saya dah edit. Bila anda dah edit, anda just pergi ke anda punya page semula dan anda klik saja publish ataupun publish page dekat bahagian ni, warna hijau ni ataupun atas ni, anda just klik publish. Okay, jadi anda punya page terus publish lah. Apa yang anda dapat daripada video kali ni, sekiranya anda rasa ianya bermanfaat, pastikan anda like, komen dan share kepada orang lain supaya orang lain juga dapat manfaat yang sama. Jadi jangan lupa subscribe channel Zon Bakar.